Afternoon. 午後。午後. And. そして. そして. Beginning. 始め. 始め. Camera. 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 Corner. Kado. Kado. Exit. Deguchi. Deguchi. Gentleman. Taijin. Taijin. Height. Tatte. Tatte. Key. Kagi. Kagi. Last year. Kyonen. Kyonen. Lying down. Yoko. Yoko. Meat. Niku. Niku. Morning. Gozen. Gozen. Other. Hoka. Hoka. Remainder. Amari. Amari. River. Kawa. Kawa. Station. Eki. Eki. Television. Terebi. Terebi. This month. 今月。今月. To be aware. 知る。知る. To wait. 待つ。待つ. Train. 電車. 電車. Weather. 天気. 天気. When. いつ. いつ. Which. どの. どの. Hey disciples, don't forget to read the description.